One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Eleven. Twelve. Thirteen. Fourteen. Fifteen. Sixteen. Seventeen. Eighteen. Nineteen. Twenty. Twenty-one. Twenty-two. Twenty-three.
24. Twenty-six. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 55. 56. 57. 59. 40. 41. 42. 43. 44. 45.
36. Forty-seven. Forty-eight. Forty-nine. Fifty-one. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. 61. 62. 53. 64. 65. 66.
57. 68. 69. 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. 81. 82. 83. 84. 85. 86. 87.
Jadi Ninety. Ninety-one. Ninety-two. Ninety-three. Ninety-four. Ninety-five. Ninety-six. Ninety-seven. Ninety-eight. Ninety-nine. 100.